TV KPM. Kau persada indah permai, pepohon menghijau, menghias pantai. Putra-putriku tersenyum riang-riang. Pas tegas sejak... Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh saya jumpa dengan Cik Yuyu? Sayalah orangnya, Cikgu. Oh, cantik Cik Yuyu kita. Cik Yuyu, Cik Yuyu telah memenangi satu pakej percutian. Melancong secara maya. Ya, Cik Yuyu. Melancong secara maya, Cik Yuyu. Okey, tahniah Cik Yuyu. Terima kasih banyak. Siapalah yang bagi saya ni? Okey. Bila saya masuk pertandingan ni? Okey, kita nak melancong secara maya lah lepas ni. Ya, Cik Yuyu. Jom. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Mahir Didik TV KPM. Saya Nurul Huda Abdul Aziz. Sebentar tadi anda telah pun melihat sedikit gimmick lakonan daripada cikgu. Cikgu ini kami bawakan khas jauh dari Pulau Pinang untuk bersama dengan kita di studio Didik TV KPM. Hai, mesti orang tertanya-tanya, kenapa Kak Yuyu dapat hadiah pelancongan tu? Dengar khabar, cikgu nak bagi dekat Kak Yuyu poskad. Mana poskad tu cikgu? Assalamualaikum cikgu. Apa khabar kedua-dua cikgu? Sihat nak? Sihat. Poskad apa yang cikgu nak bagi dekat Yuyu tadi? Okey, poskadnya Jom Jelajah Malaysia. Cik Yuyu bersama dengan satu kotak misteri untuk Cik Yuyu. Tadi dah dapat hadiah, lepas tu dapat kotak misteri pula. Sungguh baik hatilah orang Pening ni. Hai, kita baca dulu. Tahniah, anda telah dipilih sebagai pemenang untuk Jom Jelajah Malaysia secara maya kepada pengacara Didik TV yang bertugas. Di dalam ini kalau Yuyu boleh tunjukkan, kita ada pelbagai bendera mini ya. Nanti akan dikenalkan kepada semua murid-murid yang sedang menonton ketika ini. Banyak murid-murid tahu ke bendera-bendera setiap negeri di Malaysia ni? Kalau tak tahu, murid-murid kena tumpukan perhatian. Mesti dengar Cikgu Rahmah dan Cikgu Fatimah ajak lepas ni. Jangan leka ya. Okey, jadi topik kita hari ini pastinya sesuai dengan gimmick sebentar tadi, iaitu Jom Jelajah Malaysia. Tapi sebelum itu, Cikgu Fatimah dan juga Cikgu Rahmah, kita ni masih dalam situasi pandemik. Dan bagi membantu Malaysia bebas daripada pandemik COVID-19 adalah menjadi tanggungjawab kita semua untuk patuh segala SOP, termasuklah memakai pelitup muka sepanjang siaran, mengekalkan penjarakan 1 meter dan menggunakan gel pembas muka. Silakan cikgu. Cikgu mulakan dulu. Terima kasih Yuyu. Okey Cikgu Rahmah, seterusnya Cikgu Fatimah. Okey, terima kasih Yuyu. Yuyu pun kena sekali. Cikgu Rahmah mungkin boleh perkenalkan diri sedikit. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Rahmah B binti Muhammad Khabibah Saibu dari SK Minden Heights. Okey, dan saya harap anak-anak murid di luar sana akan enjoy belajar pada hari ini. Itu dia Cikgu Rahmah. Silakan pula Cikgu Fatimah. Hai, assalamualaikum. Salam perpaduan daripada saya Cikgu Fatimah binti Osman, berasal dari SK Air Hitam Pulau Pinang. Untuk mengetahui apakah yang akan kami bawakan, sila tonton kami. Itu dia, kita bersiaran secara langsung Mahir Didik TV KPM dari Sri Pentas. Baik, kita nak tahu Cikgu, apa sebenarnya yang murid-murid akan belajar pada hari ini? Okey, untuk hari ini kita akan, objektif pembelajaran kita adalah untuk mengenal bendera
negeri-negeri di Malaysia. Dan yang kedua, kita akan belajar mengenali mercu tanda negara. So kita akan bawakan mercu tanda yang terdapat di seluruh negara. Okey. Jadi lepas ni kita akan belajar di mana terletaknya negeri Perlis, di mana terletaknya negeri Johor. Ya, betul. Di mana terletaknya negeri Pahang, ya. Sabah, Sarawak dan sebagainya. Lagi satu, tadi Kak Yuyu dengar, cikgu-cikgu ni nak ajak Kak Yuyu menyanyi. Mana muziknya, cikgu? Okey. Dah bersedia ke? Adakah Yuyu dah bersedia? Yes, Yuyu bersedia. Let's go. Kita menyanyi. Jom kita menyanyi bersama-sama murid-murid. Mari kawan-kawan jelajah Malaysia, Perlis, Kedah, Perak, Pulau Pinang juga, Selangor, Melaka, Negeri Sembilan, Johor, Pahang, Terengganu dan Kelantan. Sabah, Sarawak dan tiga wilayah, Labuan, Kuala Lumpur dan Putrajaya. Mari kawan-kawan jelajah Malaysia, gembiranya hati tidak terkira. Berehat seketika cikgu-cikgu. Kembali lagi selepas ini dalam Mahir Didik TV KPM. TV KPM. Tadi Kak Yuyu dah kongsikan dengan murid-murid semua apa yang kita nak belajar hari ini. Kita akan belajar topik Jom Jelajah Malaysia. Istimewa sempena Bulan Kebangsaan. Jika sebentar tadi adik-adik dah berkenalan pun dengan Cikgu Fatimah dan juga Cikgu Ramah. Bersama Kak Yuyu sekarang ni untuk segmen kedua adalah Cikgu Ramah. Di mana Cikgu Ramah akan mengajar kita mengenali bendera-bendera di Malaysia. Cikgu Ramah, jom kita mulakan kelas hari ini. Okey, Kak Yuyu, terima kasih. Okey, seperti apa yang kita lihat tadi, ada video kawan-kawan kita yang dilahirkan di sebuah negeri yang lain dan tinggal di negeri lain. Tapi cikgu nak tanya Kak Yuyu, Kak Yuyu
dilahirkan di mana? Saya adalah anak kelahiran wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Cikgu. Okey, dan tinggal di? Saya tinggal di Selangor, iaitu okay. Di Damansara. Maksudnya di sini, kita rakyat Malaysia boleh tinggal di mana-mana saja. Dan terdapat di Malaysia terdapat 16 buah negeri yang terdiri pada 13 buah negeri dan 3 wilayah persekutuan. Okey, hari ini kita akan pergi dari setiap negeri. Kita akan melawat dan cikgu nak minta Yuyu tunjukkan boleh, negeri cikgu. Bila cikgu dah sebut tentang bendera. Yuyu dah ada ni? Magic wand? Okey, okay, kita mulakan. Not now, please. Bukan tunggu dulu. Lagi, bukan, ya? Belum lagi. Okey. Alright, di sini. Apa yang ada di tangan cikgu? Bendera Negeri Perlis. Wow, pandailah Kak Yuyu. Okey, bendera Negeri Perlis. Bendera Negeri Perlis ada dua warna. Warna apa ni? Biru dan kuning. Biru dan kuning. Very good. Okey, boleh Kak Yuyu tunjuk dekat cikgu kat mana Negeri Perlis? Oh, dah boleh dah. Boleh tadi dah. Tadi tak boleh, sekarang dah boleh. Okay. Ini dia Negeri Perlis. Terletak di atas sekali sebelah pandai. Kiri. Negeri Perlis terletak di negeri yang paling ke utara di tanah semenanjung. Okey. Seterusnya kita nak kenali bendera yang kedua untuk negeri yang kedua iaitu negeri Kedah. Negeri Kedah, ya, bendera Negeri Kedah berwarna apa? Berwarna merah, cikgu. Warna merah. Okey, warna merah. Ada apa di ada Yuyu rasa itu padi. Yes. Ya, betul Yuyu, ini pokok padi. Bukan pokok tetapi adalah buah-buah padi. Okey. So terletak di penjuru kiri. Bendera Kedah. Okey, seterusnya. Kiri atau kanan tu cikgu? Kiri ke kanan? Penjuru sebelah kanan tangan kita. Okey, kalau cikgu di letak kiri menghadap di sana. Kanan. Betul. Okey, boleh kiri atau kanan berdasarkan macam mana kita pegang bendera tu. Betul cikgu. Pandai Kak Yuyu. Okey, seterusnya. Bendera negeri Pulau Pinang. Pulau Pinang. Negeri asal negeri, cikgu. Ya, bangganya anak Pulau Pinang. Okey, ada berapa warna? Ada 3 warna, cikgu. 3 warna. Biru, putih dan kuning. Kuning. Okey, di tengah-tengahnya ada pokok apa? Pokok pinang ke, cikgu? Bukan pokok pinang. Pokok pinang. Pokok pinang. Baik, cikgu. Pandai. Okey, mana negerinya? Ini, ya, Pulau Pinang. Ya, ya. Pandai, Kak Yuyu. Okey, seterusnya. Ini negeri Perak, cikgu. Pandailah Kak Yuyu. Kak Yuyu memang geografi, cikgu. Okey, negeri Perak ada 3 bendera negeri Perak ada 3 warna. Putih, kuning dan hitam. Okey, seterusnya kita bergerak ke negeri. Tada! Ini tempat Yuyu menetap ketika ini iaitu Negeri Selangor Darul Ehsan. Pandai, ini adalah bendera Negeri Selangor. Berapa warna bendera Negeri Selangor? Ada sebenarnya 3 warna cikgu, merah, kuning dan putih. Putih. Okey, dan yang putih itu adalah lambang bulan dan bintang. Betul. Okey. Seterusnya kita bergerak pula ke negeri yang di mana cikgu? Kita seterusnya negeri mana? Ni bendera negeri mana? Selepas Perak, Selangor kita ke Negeri Sembilan. Ya, pandai Kak Yuyu. Okey, ini adalah bendera Negeri Sembilan. Dia mempunyai 3 warna juga, kuning, merah dan hitam. Mana Negeri Sembilan Kak Yuyu? Di sini cikgu. Okey, very good. Yang warna apa tu? Warna hijau cikgu. Pandai Kak Yuyu. Seterusnya Melaka. Wah, pandai. Memang pandailah Kak Yuyu. Ayah Kak Yuyu orang Melaka, cikgu. Allah. Okey. Ini adalah bendera negeri Melaka. Biru, merah, putih dan warna kuning. Okey. Okay, dari cikgu. Melaka, kita bergerak ke negeri Johor. Pandai Kak Yuyu. Apa warna bendera, apa warna negeri Johor di situ? Okey, kalau di peta ini warna orange, cikgu? Ya, warna orange atau kita kata warna jingga. Betul, boleh, cikgu. Ya? Okey, bendera negeri Johor ada 3 warna juga. Biru, merah dan lambang bulan dan bintang ini berwarna putih. Ya, ini Johor Darul Takzim, JDT. Yes. Okey, seterusnya, okay, cikgu. Seterusnya, kita naik ke atas sikit yang kita warna merah. Kita menjelajah tu ke negeri yang besar ini, wow. Negeri Pahang. Ya, negeri Pahang adalah negeri yang terbesar di semenanjung. Okey, ini bendera negeri Pahang. Silap, terbalik. Terbalik. Okey, negeri Pahang bendera yang
bahagian atas berwarna putih dan bahagian bawah berwarna hitam. Senang nak ingat kan? Okey, selepas kita pergi ke negeri Pahang, kita akan singgah ke negeri yang terkenal dengan keropok lekor, negeri Terengganu. Okey. Bendera negeri Terengganu sama warna dengan bendera negeri Pahang. Cuma bendera negeri Terengganu ada bulan dan bintang di tengah. Okey. Adik-adik atau murid-murid di rumah boleh tengok. Sama aja warnanya tetapi ada lambang. Okey. Dari negeri Terengganu kita singgah ke negeri terakhir di semenanjung iaitu negeri Kelantan atau dikenali dengan negeri Cik Siti Wan Kembar. Okey, negeri Kelantan Darul Naim. Tadi kita tak sebut pun negeri dengan gelaran dia kan. Okey, tak apa. Okey, negeri Kelantan dia ada di bendera negeri Kelantan ada dua warna, merah dan putih. Okey, dari negeri Kelantan. Jauh Kak Yuyu akan terbang ni. Ya, naik balon. Okey, Kak Yuyu kena naik balon pergi ke negeri Sarawak. Okey, negeri Sarawak bendera dia berwarna merah, hitam dan kuning. Dan di tengah-tengah bendera ada pula bintang. Okey? Alright. Ini mesti kenal lah. Okey, ini adalah bendera negeri Sabah. Sangat unik sebab ada lambang Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu, gunung yang tertinggi di Malaysia. Okey. Warna bendera Sabah merah, putih, biru muda dan biru gelap. Okey. Seterusnya, untuk negeri-negeri wilayah-wilayah persekutuan. Okey, wilayah persekutuan. Ini Yuyu tahu. Negeri kelahiran saya, wilayah persekutuan. Inilah benderanya. Bendera wilayah persekutuan terdiri pada tiga, iaitu wilayah persekutuan Labuan, wilayah persekutuan Putrajaya dan wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Betul, cikgu. Alright. Dah belajar, mesti nak kena uji. Boleh, cikgu. Apakah ujian yang cikgu nak buat? Okey, senang je. Okey. Cikgu nak hadiah yang tadi dapat tu, kita nak gunalah. Okey, cikgu. Okay. So hadiah bukan sebarang hadiah. Hadiah harus diuji dan diguna. Okey, cikgu nak. Sebelum tu, Kak Yuyu perlu seluk. Kan? Masukkan tangan. Ambil apa benda dalam ni. Kemudian baca. Boleh, cikgu. Tapi hati-hati, takut dia gigit. Janganlah. Kita nak belajar, janganlah gigit tangan Kak Yuyu. Dia gigit manja-manja. Okey, sikit-sikit je lah ya, cikgu. Manja, gigit sayang. Okey, cikgu mungkin boleh letakkan di sini. Okey, kita cuba mengelakkan sentuhan sepanjang berada di studio. Okey, Yuyu mulakan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dia gigit tak? Ouch! Tak ada lah, gurau je. Okey, dia tak gigit. Perlis, cikgu. Okey, cikgu nak. Kak Yuyu buat? Kak Yuyu pilih bendera negeri Perlis tadi. Okey, Kak Yuyu akan pilih bendera negeri Perlis dan tampalkannya. Ya. Okey, Kak Yuyu letak kat sini yang sudah. Yang boleh ini, betul ke cikgu? Ya, pandai. Kak Yuyu sebenarnya pernah duduk di Perlis selama satu tahun belajar di sana. Sebab tu Kak Yuyu tahu negeri Perlis. Untuk memudahkan kerja Kak Yuyu. Makan seronok kat sana. Cikgu akan susun di sini. Okey, cikgu. Susun bendera untuk Kak Yuyu. Saya dah letakkan bendera Perlis. Betul ke tu? Mari kita tengok. Yes, very good. Pandai, betul. Terima kasih cikgu. Okey, ambil lagi. Adai! Hai. Tak adalah gurau je. Kuala Lumpur. Jadi Kak Yuyu kena ambil bendera wilayah persekutuan lah, cikgu. Ya, betul. Cikgu dah letakkan untuk Kak Yuyu ni. Ya, senang Kak Yuyu buat kerja. Okey. Tak boleh duduk dekat dengan Kak Yuyu ni. Betul. Cikgu, yang ini berbeza sikitlah dengan yang ini. Bagaimana ya? Boleh. Sebab itu dia... Okey. Okey, kita skip dululah yang itu. Yang ni pun boleh. Okey, now kita pergi Melaka. Nasib tak ada apa yang gigit Kak Yuyu kali ini. Ini dia bendera Melaka. Kak Yuyu akan tampalkan memandangkan cabaran ini diberikan oleh Kak Yuyu. Sambil-sambil tu murid-murid pun boleh belajar dengan Kak Yuyu. Okey, ini dia negeri Melaka.
Okey, pandai. Melaka, bandaraya bersejarah. Okey, Kak Yuyu kena laju. Okey, Yuyu kena laju. Seterusnya. Cepat, cepat, okay, cepat. Kita skip yang ini, cikgu. Okey. Okey. Yang mana benderanya tidak boleh ada, kita perlu skip. Situ. Okey, kita akan pergi ke... Kenapa Kak Yuyu asyik dapat macam-macam ini, cikgu? Kedah. Okey, mana bendera Kedah? Negeri yang berjiran dengan negeri kelahiran Cikgu Ramah. Ya, betul. Betul ke, cikgu? Ya, betul. Okey. Ini adalah bendera negeri Kedah. Kedah. Kalau Kak Yuyu boleh tunjukkan dekat sini, Kak Yuyu akan tampal, ya. Okey, ini dia Kedah. Ah, dekat tanah dia Kak Yuyu letak. Seterusnya. Okey. Ambil terhoi. Ambil bola dulu. Ada kucing. Okey, Sabah. Kak Yuyu akan terus terbang ke Kota Kinabalu sekarang. Ini dia bendera negeri Sabah yang ada. Senang. Gunung Kinabalu. Kak Yuyu pandai lah. Kak Yuyu suka sangat belajar geografi adik-adik dan sebagainya. Masih, belajar macam Kak Yuyu ni. Belajar sekali tapi dah pandai. Dia kalau Cikgu Rahmah ada, dengan kepakaran cikgu ni, kalau murid-murid dengar cakap, mesti cepat tangkap. Tapi kalau tak berikan tumpuan, mesti susah tangkap. Johor, Darul Taksim. Okey, mana bendera negeri Johor? Ini cikgu. Silap. Ya, betul. Tadi kata apa? JDT. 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 Ini dia, Johor, Darul Taksim. Ya. Betul, Ketum. Jangan singgah negeri yang lain. Ingat ya, bendera betul, Johor Darul Takzim ada warna biru, merah dan putih. Terengganu. Okey, bendera negeri Terengganu ada warna putih dan hitam. Dan faham kok tu. Ini Terengganu, cikgu. Betul. Iya, betul. Alright, yakin. Okey, kalau cikgu saja nak test. Kalau Pahang dia tak ada bulan dan bintang. Iya, betul. So Kak Yuyu akan tampal Terengganu, ya. Ini dia. Negeri yang terkenal dengan macam Kak Yuyu. Alhamdulillah. Nasib Cikgu Mai datang ajar kami. Okey, seterusnya. Okay, seterusnya. Selangor. Tempat tinggal Kak Yuyu. Okay. Kalau kita sebut, biasanya kita kata merah kuning kan? Ya. Sebenarnya dia ada merah kuning dan putih. Okay, merah kuning dan putih. Okey, Kak Yuyu akan tampal lagi. Dengan kelajuan lagi cahaya. Laju lagi. Kak Yuyu keluarkan dua-dua teruslah. Serawak dan Perak. Okey. So Kak Yuyu akan ambil Sarawak terlebih dahulu. Yang ini ya, Sarawak adik-adik. Ada okey, dan juga Perak. Perak. Kalau lihat di sini bendera Sarawak mempunyai warna hitam, merah dan kuning dan ada bintang di tengahnya. Ya, betul. Dan Perak hitam, kuning dan putih. Jadi Kak Yuyu akan menampalkannya, cikgu. Ya. Okey. Pandai dia cepat. Kak Yuyu di Semenanjung dulu. Perak ni besar tau adik-adik, ada hulu dan hilirnya. Ya, betul. Kak Yuyu terbang ke Sarawak. Sampai. Jangan lupa balik. Balik semula. Balik semula ke studio. Okey. Okey. Kita teruskan. Okey, sekarang Kak Yuyu akan terbang ke Pahang dan Negeri Sembilan. Okey, cikgu. Pahang. Ya, Pahang dan Negeri Sembilan. Ingat ya, mana Pahang ada warna hitam dan putih. Ya, betul. Dan Negeri Sembilan ada warna kuning, hitam dan merah. Jangan lupa adik-adik ya. Jangan silap. Okey. Sebab kita ni sempena bulan kebangsaan, bila kita belajar tentang Jom Jelajah Malaysia dan tentang bendera, ini juga dapat meningkatkan semangat patriotisme kita terhadap negara. Di mana negeri kelahiran kita, kita kena ingat supaya bila orang tanya macam mana warna negeri, bendera negeri awak, awak kena tahu. Ada lagi. Pahang. Yang besar ni. Kak Yuyu kena cepat. Okey, yang terakhir. Kita ada dua lagi cikgu, Karung Ajaib cikgu, Kelantan dan Pulau Pinang. Patut dia suruh saya cepat, negeri dia. Okey. Ini adalah bendera negeri Kelantan. Okey. Dan ini adalah bendera negeri Pulau Pinang. Okey cikgu. Okey, pandai, very good. Thank you cikgu, dah macam cikgu. Telur penyu dah. Ya. Alright, kita akan ke sini Pinang atau Pulau Pinang dan juga negeri Kelantan. Okey, cikgu nak tanya Yuyu.
kita. Okey, pandai. Semua betul. Okey, 10 per 10. Very good. Okey, cikgu nak tanya Yuyu. Kalaulah Yuyu jumpa bendera di atas lantai, apa Yuyu buat? Kalau kita jumpa bendera di atas lantai, kita kena dengan hormatnya ambil dan angkat letakkan di tempat yang lebih tinggi. Yes, kerana adab kita rakyat Malaysia mesti menghormati bendera, bendera negeri dan juga jalur gemilang iaitu bendera Malaysia sendiri. Okay. Jangan sesekali pijak bendera tahu, salah. Tak boleh. Okey, kita mesti hormat sebab itu adalah lambang kebesaran negara kita. Okey. Walaupun bendera negeri tapi kita masih perlu hormat. Okey, di samping kita buat aktiviti itu tadi, kalau Kak Yuyu rajin boleh juga buat buku scrap. Cantiknya. Ya, betul. Okey, boleh buat buku scrap ataupun okey, Yuyu nak tunjukkan ke kamera. Boleh. Okey, jom kita tengok di sini. Okey, ini contoh buku scrap yang telah disediakan oleh cikgu dan murid-murid ya. Ya, betul. Berlis. Kita nampak ni. Kita susun balik. Pulau Pinang. Perak. Perak. Negeri Sembilan, Melaka. Johor, Pahang. Tengok. Mana lagi? Sabah, Sarawak. Banyak betul lah cikgu. Ya. Okey. Kenapa kita buat buku scrap ni cikgu? Okey, ini adalah aktiviti yang kita galakkan murid buat supaya dia kenal bendera-bendera negeri di Malaysia. Okey. Bila kita kenal, kita akan hormat. Kalau kita tak kenal, kita jumpa pun kita tak kenal bendera tu. Mungkin kita campak-campak aja. Okey. So, kita perlu hormat dan jaga bendera kita. Betul. Okey. Kerana kita bukan sahaja pada bulan kebangsaan ya murid-murid, sepanjang hidup kita, sepanjang hayat kita dari mana mulanya kita lahir, kita mesti menghormati bendera kerana itulah simbol dan lambang betapa patriotiknya kita dan cintanya kita kepada bendera-bendera negeri dan juga jalur gemilang. Jangan dilupakan. Kita akan berhenti berehat seketika. Kembali lagi selepas ini Mahir di Didik TV KPM. TV KPM. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nalia Derania. Nanti mama saya kecil. Umur saya 6 tahun. Saya dari prasekolah Bintang 5 SK Aita Pulau Pinang. Saya masukkan replika menara berkembang Resonans. Selamat Hari Merdeka. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Ishira Kasina. Saya berumur 5 tahun. Saya telah menghasilkan replika Jabatan Pulau Pinang yang terletak di negeri Pulau Pinang. Saya dari prasekolah Bintang 5 SK. Nama saya Afiq Nofal. Hari ini saya akan bercerita tentang mercu tanah negeri Pulau Pinang. Kawan-kawan pernah naik jabatan Pulau Pinang. Jabatan Pulau Pinang tu lah mercu tanah negeri Pulau Pinang. Jabatan Pulau Pinang tu kedua terpanjang di Malaysia. Panjangnya kira-kira 13.5 km. Ini siap dibina pada tahun 1985. Jabatan ini menghubungkan Pulau Pinang dengan tanah besar. Jabatan ini menjadi kebanggaan Malaysia. Bye-bye, kawan-kawan. Okey, tadi kita dah tengok adik-adik kita bijak betul lah tahu semua mercu tanda yang ada di negara ini.
Kalau kita tengok Menara Berkembar Petronas ataupun KLCC, itu adalah mercu tanda negara kita Malaysia. Tadi adik-adik dah tunjuk Jambatan Pulau Pinang dan sebagainya. Kita nak tahu lebih banyak mercu tanda yang ada di Malaysia, tapi Kak Yuyu tak bolehlah jelajah Malaysia seorang-seorang. So Kak Yuyu bawakan Cikgu Fatimah sebentar tadi yang akan berperanan sebagai ejen pelancongan kita kali ini untuk bawa kita semua menjelajah ke seluruh Malaysia. Jom Cikgu Fatimah. Okey, terima kasih Kak Yuyu. Sama-sama Cikgu. Okey, rasanya Kak Yuyu pun dah tak sabar, betul? Betul. Okey, bagaimana adik-adik kat rumah, anak-anak murid Cikgu kat rumah? Adakah anda semua sudah bersedia? Sekiranya telah bersedia, okey, jom kita saksikan paparan slide yang Cikgu dah sediakan. Okey, sedia Kak Yuyu ya? Baik Cikgu. Okey, negeri yang pertama kita akan jelajah ialah untuk melihat mercu tanda ialah negeri negeri apa ni? Okey, sebelum tu Kak Yuyu, untuk Kak Yuyu tahu, okey, kita ada pelbagai mercu tanda di setiap negeri. Okey, sekarang kita ke negeri Perlis Kak Yuyu. Okey, di negeri Perlis mercu tandanya ialah Masjid Alwi. Okey, untuk pengetahuan Kak Yuyu juga, Masjid Alwi ini terletak di Bandar Kangar. Okey, seterusnya selepas kita berada di negeri Perlis, kita akan ke negeri Kedah Kak Yuyu. Okey. Negeri Kedah. Kak Yuyu pernah ke negeri Kedah? Mesti Kak Yuyu dah menjelajah seluruh negara sebab sebelum ni Kak Yuyu bekerja di bilik berita. Okey. Kak Yuyu, kalau Kak Yuyu nak tahu, di negeri Kedah ada satu menara iaitu Menara Alor-Star, terletak di tengah bandaraya Alor-Star. Okey. Dah pernah di Kedah, kita bergerak secara maya kita ke negeri Pulau Pinang. Okey, Kak Yuyu, kat Pulau Pinang ni kita ada mercu tandanya iaitu Jambatan Pulau Pinang. Pandai Kak Yuyu. Okey, tadi cikgu yang sebelum pun dah tunjuk. Ya, cikgu yang sebelum ni pun daripada Pulau Pinang. Betul. Okey, di negeri Pulau Pinang terdapat jambatan pertamanya yang terpanjang di Asia Tenggara. Tapi sekarang Jambatan Pulau Pinang dah ada berapa Kak Yuyu? Ada dua ke cikgu? Dua. Okey, untuk Kak Yuyu nak tahu panjang ke tak panjang, selepas ni kita ke negeri Pulau Pinang. Okey cikgu. Okay. Boleh. Dah pernah di Pulau Pinang, kita ke negeri Perak. Perak. Ini sangat terkenal cikgu. Apa tu Kak Yuyu? Condong. Ya. Di Teluk Intan atau orang panggil The Pisa Tower of Malaysia. Ya Kak Yuyu. Kak Yuyu tahu tak kenapa dia macam keadaannya dah macam tak stable, macam sengit sikit? Yang itu Kak Yuyu tak pastilah cikgu. Kenapa ya? Okey. Menara ni dulu merupakan tangki simpanan air. Okey. Tangki simpanan air bila tanah di bawahnya lembap menyebabkan keadaannya jadi condong. Okey. Ke negeri Kelantan. Pandailah Kak Yuyu. Mesti suka ke negeri Kelantan. Okey, sekiranya kita ke negeri Kelantan, kita akan kita akan ke pintu gerbang Kota Sultan Ismail Petra. Kalau adik-adik dan Kak Yuyu nak tahu, okey, gerbang ini juga dikenali sebagai Menara Rehal. Okey. Negeri yang berjiran dengan negeri Kelantan ialah Terengganu. Terengganu Kak Yuyu. Okey, di Terengganu kita ada Jambatan Angkat yang merupakan jambatan yang terbaru dibina. Betul, dia boleh angkat begini. Ya, Kak Yuyu. Okey, di sini cikgu sediakan pemandangan pada waktu malam. Malam. Okey. Kak Yuyu, di negeri Pahang pula kita mercu tandanya ialah di Teruntum. Menara Kuantan. Teruntum merupakan mercu tanda yang yang mewakili negeri Pahang. Okey, menara ni selalu pergi dulu Taman Tasik Teruntum ni. Ya. Taman Teruntum ni tempat kita jogging dan sebagainya cikgu. Cikgu tak pernah lagi Kak Yuyu. Iya ke? Insya-Allah lepas ni kita akan pergi. Boleh. Okay. Kita jelajah bila dah boleh rentas negeri nanti. Ya, okey okay, Kak Yuyu. Okey. Di sini mesti adik-adik di rumah pun tahu. Okey. Yang terutama yang berada di negeri Selangor. Betul. Okey, ia merupakan pintu gerbang Kota Darul Ehsan. Mewakili mercu tanda bagi negeri Selangor. Okey. Menara apa kalau Kak Yuyu tahu? Menara Berkembar Petronas atau kita panggil KLCC Tower cikgu. Iya, betul Kak Yuyu. Okey, terletak di
di KL. Di Tengah-Tengah Kuala Lumpur. Ya, merupakan mercu tanda bagi Kuala Lumpur. Mm-hmm. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dan juga untuk negara kita Malaysia. Ya, betul. Ramai yang kenal. Ya, okay. Bangga tak? Bangga sangat, Cikgu. Oh, baguslah Kak Yuyu ni. Cikgu harap kat rumah pun anak-anak murid kita pandai seperti Kak Yuyu. InsyaAllah, Cikgu. Okay. Cikgu. Kak Yuyu pun banyak belajar daripada Cikgu Rahma dan Cikgu Fatimah hari ini. Okey, kita teruskan, Cikgu. Okey, kita bergerak ke negeri sembilan. Di mana kita akan melihat mercu tandanya ialah Istana Seri Menanti. Uniknya, Kak Yuyu, istana ini telah dibina tanpa menggunakan paku. Rasanya Kak Yuyu pernah dengar dia menggunakan tanggam, kan, Cikgu? Ya, betul, Kak Yuyu. Dengan keunikan itu merupakan menjadi mercu tanda kepada Negeri Sembilan. Cantik sangat, Cikgu. Ya, Kak Yuyu. Okey. Kat bawah tu dah tulis Putrajaya. Ke mana lagi kita kalau tak Putrajaya? Jomlah kita ke Putrajaya. Okey. Bangunan Putrajaya merupakan pusat pentadbiran kerajaan persekutuan. Okey, Kak Yuyu. Okey. Ini merupakan tinggalan sejarah oleh orang Portugis, iaitu El Famosa, yang merupakan antara lokasi yang menjadi tarikan pelancong ke negeri Melaka dan menjadi mercu tanda bagi negeri Melaka. Bandaraya bersejarah. Ya, saya dengar Kak Yuyu dari negeri Melaka, kan? Saya dari Kuala Lumpur. Ayah saya dari Melaka, Cikgu. Cikgu Sila. Ayah Kak Yuyu. Betul, Cikgu. Okay, atuk Kak Yuyu lah. Orang di sana, ya? Betul. Okey. Mercu tanda yang seterusnya ialah Gerbang Mahkota Istana Bukit Sirin yang terletak di negeri Johor dan merupakan pintu masuk, terletak di depan pintu masuk Istana Bukit Sirin. Okey, Kak Yuyu, penat tak? Seronoklah, Cikgu. Seronok. Adik-adik di rumah mesti seronok, kan? Tak sabar nak teruskan perjalanan secara maya kita. Okey. Kita ke negeri Sarawak. Ini bangunan Dun ni, Cikgu. Tapi dengan seni binanya yang sangat unik. Betul, dan cantik. Dan di tepi sungai, ya, Cikgu? Ya, di tepi sungai Sarawak. Betul. Okay. Bangunan Dewan Undangan Negeri Sarawak baru terletak di tebing sungai Sarawak merupakan mercu tanda bagi negeri Sarawak. Betul. Selepas berada di Sarawak, kita ke Sabah. Negeri Sabah. Negeri Sabah di bawah bayu. Okey, Gunung Kinabalu merupakan mercu tanda bagi negeri Sabah yang merupakan gunung tertinggi di Asia Tenggara. Kak Yuyu, pernah sampai tak? Saya pernah sampai di kaki gunungnya. Di kaki gunung. Alhamdulillah. Cikgu pernah panjat ke Gunung Kinabalu? Cikgu rasa belum lagi. Belum lagi. Nanti dah dapat rentas negeri, mungkin perlu ada perancangan. Ya, betul. InsyaAllah, doa-doakan agar kita semua boleh melawat ke Sabah. InsyaAllah. Okey. Ini merupakan Menara Chimney, Kak Yuyu. Okey. Terletak di wilayah Persekutuan Labuan dan berketinggian setinggi 32 meter. Dan ini merupakan tinggalan sejarah juga. Okey. Masih ada sampai sekarang. Kak Yuyu. Dah habis ke pembelajaran kita ni? Ada lagi lah. Ada lagi ke? Betul. Cikgu, cikgu apa yang kita nak buat? Kata cikgu nak uji saya tadi. Pandailah Kak Yuyu. Saya dah tak sabar sebenarnya. Okey, Kak Yuyu, sebelum kita terus ke ujian uji minda, cikgu nak terangkan kita ada di sini traffic light. Okey. Yang hijau sekiranya Kak Yuyu buat betul. Okey. Yang kuning sekiranya Kak Yuyu ragu-ragu. Okey. Merah dah tentu. Salah. Tengok atau tak tahu langsung. Okey, cikgu. Okey. Kak Yuyu, okey, jom kita sebelah sana, Kak Yuyu. Baik. Okey, Kak Yuyu ke sana dulu. Kak Yuyu kena ke sini, ya. Okey, saya akan terangkan. Baik. Minta izin. Okey. Okey, jauh datang ni Kak Yuyu. Okey, nak sana dulu atau sini dulu? Yang ini dulu. Yang sini dulu. Okey, Kak Yuyu. Kak Yuyu boleh pegang di sini. Okey. Dengan arahan dia, cari jawapan yang betul. Bila Kak Yuyu dah pergi menjelajah secara maya tadi, Kak Yuyu mesti ingat di manakah mercu tanda itu? Di negeri mana? Okey. Okey, jadi sekiranya jawapan itu betul, lampu di sini akan menyala. Baik, cikgu. Jom. Okey. Kak Yuyu dah bersedia? Yang pertama, Masjid Alwi.
melupakan mercu tanda bagi Negeri Perlis. Mana dia Negeri Perlis? Ingat tak? Di bawah, cikgu. Di bawah. Berhampiran nombor dengan berapa? Cikgu. Nombor 4. Nombor 4 bintang yang berwarna? Biru. Kita tengok betul ke tak betul? Betul. Ya, betul. Okey. Okey, seterusnya. Seterusnya Kak Yuyu. Okey, nanti cikgu akan buat apa sentuhan yang pertama. Cikgu nak cari Terengganu. Okey, Terengganu. Dia punya mercu tanda adalah jambatan angkat. Okey, sukar sikit untuk Kak Yuyu ke bawah itu. Okey. Kita minta kamera di sana untuk tunjukkan. Okey, betul ke tak? Jambatan angkat betul ya? Okey, betul. Pandailah Kak Yuyu. Okay, biar Kak Yuyu pula yang buat. Okey, Kak Yuyu nak uji cikgu ya. Melaka, bandaraya bersejarah tak terkenal dengan Tugu. Kota A Famosa. Di mana negerinya Kak Yuyu sebut tadi? Cikgu nak angkat yang mana ni? Okey, Kak Yuyu pula berulang-ulang. Okey, cikgu. Okey, negeri Melaka. Mestilah cikgu tahu, cikgu yang ajar saya. Okey, Kak Yuyu. Okey, kita uji lagi, cikgu. Okey, okay, lagi. Ha, negeri mana yang kita belum? Cikgu pula pilih, saya pula. Okey, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Kak Yuyu. Takkanlah Kak Yuyu tak tahu. Kalau satu dunia pun tahu, mestilah menara berkembar Petronas. Ya. Okey, Kak Yuyu. Nampaknya lampu kita semua menyala. Ya. Okey, daripada soalan yang atas sampailah ke soalan yang di bawah. Ya. Okey, Kak Yuyu, kita ke uji minda yang seterusnya di sebelah sana, Kak Yuyu. Okey, cikgu. Okey, sama juga, Kak Yuyu. Okey, Kak Yuyu ambil Kak Yuyu punya klip dan cikgu ambil Kak cikgu. Kenapa yang ini bukan klip, cikgu? Oh, agaknya dah jatuhlah Kak Yuyu. Kak Yuyu, cikgu pegang ya. Cuba dulu Kak Yuyu. Okey. Sama ada dia menyala ke Jambatan Pulau Pinang Jambatan dulu. Jambatan Pulau Pinang. Okey, cikgu tekan dulu dan Kak Yuyu sentuh ya. Boleh. Bolehlah Kak Yuyu. Nasib Kak Yuyu pandai juga sains. Seterusnya cikgu. Okey, jom. Okey, jom kita ke tinggi-tinggi Gunung Kinabalu. Okey, Kak Yuyu, Gunung Kinabalu di mana, Kak Yuyu? Sabah, cikgu. Sabah betul, menyala lampunya. Okey. Okay. Seterusnya. Tangki simpanan air yang satu masa dahulu. Apa Menara tu? Condong terletak di Perak. Perak. Okey, lokasinya ialah di? Perak. Perak, okey. Okay. Gerbang Mahkota Istana Bukit Siri. Di negeri Johor, cikgu. Johor. Oh, kesian Kak Yuyu. Duduk-duduk. Okey. Dan yang terakhir. Dan yang terakhir sekali. Istana Lama Seri menanti, Kak Yuyu. Itu di Negeri Sembilan. Okey. Bijaklah Kak Yuyu ni. So, kerana tadi Cikgu Fatimah dah ajar pun kita takkanlah kita tak tahu. Kita ke sana semula, Cikgu. Okey, baik Kak Yuyu. Bila Cikgu Fatimah ajar tadi, Kak Yuyu percaya kalau murid-murid tumpukan perhatian, mesti murid-murid juga dapat menjawab dengan betul macam Kak Yuyu. Betul tak, Cikgu? Betul. Okey, Cikgu harap walaupun kita tidak ke sekolah buat sementara waktu, teruskan belajar bersama Didik TV dengan Cikgu akan bawa kamu untuk belajar bersama-sama. Cikgu, apakah kepentingan untuk murid-murid ini tahu mercu tanda di negeri masing-masing dan bagaimana mereka nak menghormati budaya ini di Malaysia? Okey, Kak Yuyu, untuk menghormati budaya di Malaysia, sekiranya kita berada di tempat-tempat mana sekalipun yang di Malaysia, contoh macam kita telah melawat ke mercu tanda, kita mesti patuhi peraturan. Sekiranya di situ ada perkataan, jangan sentuh. Boleh sentuh tak, Kak Yuyu? Tak boleh. Tak boleh. No, jangan. Okey, boleh buang sampah? Tak boleh. Tak boleh. Kita kenalah jaga dengan baik segala pameran-pameran yang telah ada di sana, Kak Yuyu. Memastikan kebersihan dan juga menjaga dengan baik. So, di sini cikgu juga telah membawa buku skrap hasil dari karya Irsha, iaitu Irsha. Seorang pelajar cikgu atau murid cikgu dari prasekolah Intan Delima SKI Itam Pulau Pinang. Seronok dia, keluarga dia suka sangat berjalan sebelum pandemik lah. Ya, betul. Bawa ke Tugu Negara, bawa sampai ke Labuan, di Dataran Merdeka pun dia pergi. Seronok Irsha. Cikgu, cikgu kita nak belajar banyak lagi lepas ni. Ada nampak ni macam ada permainan untuk Kak Yuyu ni. Okey. Tapi kita kena berhenti berehat seketika. Kembali lagi selepas ini Mahir Didik TV KPM.
TV KPM. Kembali semula murid-murid dalam akhir Didik TV KPM. Tadi kita dah kenal bendera, kita dah kenal negeri, kita dah tahu mercu tanda. Jadi kita nak dengar rumusan serta kesimpulan pembelajaran dan pengajaran pada hari ini daripada Cikgu Fatimah dan juga Cikgu Rahmah. Silakan Cikgu-Cikgu semua. Okey, Cikgu nak bagi ulasan bahawa kita perlu bangga dengan negara Malaysia kita kerana setiap negeri mempunyai mercu tandanya tersendiri dan keunikannya. Itu dia, perlu berbangga dengan mercu tanda negeri masing-masing. Silakan Cikgu Rahmah pula. Okey, Cikgu harap apa yang kita belajar hari ini murid-murid akan ingat. Okey, sebab mengenal bendera akan membuatkan kita menjadi individu yang akan menghormati bendera setiap negeri. Dan sebagai rakyat Malaysia, kita perlu menghormati bendera dan kita perlu menjaga adab dengan bendera. Okey. Itu dia daripada Cikgu Fatimah dan juga Cikgu Rahmah. Ingat, inilah tema kita pada bulan kebangsaan ini. Ingat, apa-apa juga kalau adik-adik meletakkan di media sosial ataupun memuat naik apa-apa gambar, kibarkan Jalur Gemilang dan hashtag Malaysia Prihatin. Okey, kita nak nyanyi kan, Cikgu? Ya, betul? Betul. Dah bersedia, Cikgu? Ya, insyaAllah. Okey, kita nyanyi lagu sempena bulan kebangsaan. Kita ajak semua sekali di rumah. Okey, murid-murid pun bersedia. Semua boleh bersama-sama kibarkan Jalur Gemilang dan kita nyanyi lagu Malaysia Sudah Berjaya. Baik. Jom kita. Malaysia ku, Malaysia kita sudah berjaya, aman, makmur, bahagia. Itu dia daripada Cikgu Rahmah. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain siaran. Selamat menyambut Hari Merdeka pada 31 berjaya, hari bulan nanti. InsyaAllah. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Bye. Menjunjung tinggi.